Okey. Assalamualaikum. Salam sejahtera. Tuan-tuan dan puan-puan, selamat petang. Selamat petang. Apa khabar semua? Okey. Assalamualaikum. Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan. Apa khabar? Untuk sesi kopi panas Hello 121006 ni nombor menarik kat ni. So Cik Diana Azhar ramai yang sedang masuk sekarang. Apa khabar? Anda di Instagram. Anda di Facebook RichWorks uh, Nama saya Nasrul Hadi Saya adalah uh, Chartered Accountant uh, MIA Member dan juga Vice President untuk RichWorks International Senyambahat Saya sedang bersiaran secara langsung uh, Untuk sesi kopi panas pada petang ni uh, Terima kasih kepada anda yang menonton So sebelum saya mulakan sesi ni saya nak cerita topik dulu Topik hari ni adalah 7 checklist nak jaga duit bisnes uh, Siapa nak jaga duit bisnes? Siapa berminat nak jaga duit bisnes tulis situ Nak duit banyak tulis situ So siapa nak duit banyak sila tonton live ni pada petang ni Nak jaga duit bisnes so hari ni saya akan cerita 7 checklist So anda kena ready pen dengan kertas Ataupun anda ready untuk type learning point Okay sambil-sambil saya tunggu ramai yang masuk Tolong bantu saya adakah suara saya jelas dan adakah visual saya terang kalau kedua-duanya okey, tulis itu jelas dan terang. Tulis itu. Jelas dan sangat terang pun mungkin ha, Mungkin terlalu terang Mungkin kurangkan sikit keterangannya tu ha, Nak terlalu banyak duit boleh Cik Nurdiana Diana binti Muhammad Zulkifli InsyaAllah Okey, bagi anda yang sedang menonton terima kasih ha, So pada petang ini Lima ha, setengah petang ni Alhamdulillah kita bersiaran-siaran langsung lagi Ini adalah sesi kopi panas uh, ha, Yang mana sesi ni Dulu kita buat hari-hari hampir setiap hari Ha, sekarang kita cuma buat pada hari Selasa dan juga hari Kamis So hari ini hari Kamis 5.30 petang Alhamdulillah So saya nak share pasal jaga duit bisnes Apakah checklist yang anda perlu ada So sebelum saya mulakan lagi jauh Saya nak anda belanja saya love Saya cuma nak love Saya tak nak like Saya nak love Belanja love Saya perlukan love yang banyak Dan saya perlukan participation anda Sambil-sambil anda belanja love tu Saya nak tahu anda buat bisnes apa saya nak tahu anda buat bisnes apa dan di mana. Kalau boleh bagi tahu berapa tahun bisnes lagi cantik. Tulis itu. Contoh, nama saya Nasrul. Saya buat bisnes training and coaching bersama Richworks. Satu ah, jawapan dia. Contoh. Contoh kalau anda ada kedai makan, contoh anda pengeluar produk, contoh anda adalah founder. Founder yang di-found bukan founder not found. Tulis itu. Tulis anda buat bisnes apa, saya nak tahu. So kita ini adalah free marketing juga tuan-tuan dan puan-puan. Tu jam tangan inovasi Anon. Ha wow, gempak gila Anon HQ. Betul ke saya sebut tu? Apa khabar Tuan Ashraf Hazrin? Kawan baik. Ha bekas menteri besar Perak tak tahu dipilih balik ke tak Tuan Ashraf Hazrin. Apa khabar Tuan Ashraf Hazrin? Ha apa Rotek pantas dekat Perak. Okey, siapa lagi? Siapa lagi tulis kat situ? Ah ha, belanja bisnes apa? Okey, Cik Nini, bisnes jam tangan, bisnes di Kuantan. Okey, good job. Tu dia rocktechpantas.com. Pakar kereta Malaysia, Puan Ain. Wow, okey. Tuan Azim Idris, founder business photography studio untuk bantu usahawan online Huzaifa Studio. Oh, macam pernah dengar ni. Ini Otai ni kan? Otai ah, ha? tim saya kat sebelah ni yang set up live lah, ni dia mengangguk-angguk ni. Tuan Azim, Tuan Azimi, Tuan Azim Idris. Ah, ha, Otai katanya. Business baja pun ada. Okey. Auri Health and Beauty, 3 tahun business. Wow, good job. Anda di Facebook, anda di Instagram, terima kasih. Laju gila anda share, anda bisa siapa? Anda di uh, Facebook. Siapa sini first time tengok saya live? First time tengok saya live. Siapa sini first time? Saya nak cerita saya ni siapa sebelum saya boleh go through. Nanti kan orang, orang tak percaya pula saya punya cerita untuk pasal cash flow ni. Siapa sini first time tengok saya live? Wow, Master Stokis Eng Sportcon JB. Tahun kedua meniaga. Wow. Cik Miza, pengeluar produk kambing perak. Ui, sedap tu. Sedap, sedap. Faizal Junior first time. Faiz Fazli first time. Muhammad Iqbal uh, Iqbal M, Ra, M Muhammad Rahim. Wow, susah nak sebut nama. Tapi okey, saya sebutkan juga. Okey, so saya adalah seorang uh, Vice President untuk Richworks International. Salah seorang Vice President. Dan saya sudah bersama dengan Richworks uh, baru lagi. Baru tahun ke-10. So saya dah 10 tahun bersama dengan Richworks Saya dah um, Basically dalam bidang perakaunan cashflow uh, Cash flow ni lebih daripada 15 tahun Alhamdulillah So dah berkecipung dalam bidang ni Audit, account, taxation, cash flow, HR ha, So kebanyakannya 10 tahun saya di Richworks So Alhamdulillah So 1, 2 per 3 pengalaman saya adalah bekerja di Richworks tapi Alhamdulillah juga daripada 2 per 3 tu jugalah pengalaman tu jadi lebih luas sebab anda semua. Sebab kebanyakan saya bersama dengan Richwork, saya juga adalah salah seorang daripada panel penasihat untuk Titanium Premier, uh, high ranking, high network client kami. Dan of course saya juga penasihat untuk Titanium, Titanium Circle dan juga Spire dalam bidang pengurusan cash flow, pengurusan costing, taxation, HR dan perihal compliance yang lain lah, SSM ke apa semua. So, itu kepakaran saya tuan-tuan dan puan-puan. So, that's why bagi mereka yang tak pernah tengok saya live, anda berada di tempat yang selamat jika untuk menyebut tentang perihal kewangan, bisnes. So, hari ni saya akan share tentang uh, 7 checklist nak jaga duit bisnes. So, siapa sini suka duit? Angkat tangan. Tulis situ, suka duit. Tak salah suka duit. Kalau buat bisnes memang kena suka duit. Tapi dengan niat yang baik. Ha, itu sebab hari ni kita nak buat checklist ni supaya anda faham kenapa sebagai seorang business owner anda perlu tahu pengurusan duit bisnes yang betul. So, siapa ready untuk saya share tujuh? Ah ha, tujuh, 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 tujuh. Ha, tujuh checklist. Macam mana nak jaga duit bisnes ni? Siapa ready? Siapa ready? Saya nak anda bantu saya tulis situ ready. Dan saya juga nak anda belanja love lagi. Belanja love laju-laju. Selaju mungkin. Ah ha, semua saya nak anda belanja saya love Cik Ana Ahmad Pusat servis kereta dan baiki kereta di Kuantan Pahang Wow kereta kontinental dan kereta kereta lain Pengalaman 17 tahun suami Tahniah Puan Ana 17 tahun Buat bisnes sejak ada lagi tadi saya nampak lagi Buat slimming produk Tuan Faizal Okey. Agent produk kesihatan health builders Cik Nani Belkam Alia -Ya Al Yakin Melaka Okey. tu dia Professional Belkam 10 tahun Wow Butik pengantin ada sini Le, le La glamouris ha, tu betul ke tak tidak tu Pembekal bahan seafood kering I, Ida ed, id, Idila id, id, Yal Azha Isuzu Sanakan Dekat Sanakan ha, That's why dia ada seafood kering Ada yang buat kelas komputer Microsoft Office Wow Itu lagi gempak tu ha, Ni dekat Dekat Facebook Dekat Instagram tadi Kita ada Macam-macam ha, Point 7 point Semua ni Suka duit Saya tak sempat tadi Wow ada yang dah best belajar dengan Tuan Rasul pasal bab duit. Terima kasih Tuan Syarul. Selalu tonton saya live. Okey. Ready. Point nombor satu. Tulis situ. Ready satu. Tulis. Ataupun tulis situ satu. Kita nak tengok anda dah ready ke tidak. Nombor satu. Apakah checklist pertama? Checklist eh. Saya nak anda. Tuan-tuan dan puan-puan tulis learning point. So kalau saya tulis satu. Tulis situ apa point dia. Satu point dia apa. Nanti dua point dia apa. So bila anda tulis anda copy. Dan bila second point tulis sekali. So every time point tu keluar Dia dah 1, 2, 3 sampai 7 So saya akan bagi ber sangat short and sweet hmm, Okay ready nombor 1 Okay Nombor 1 tuan-tuan dan puan-puan adalah Paling penting checklist pertama adalah Asingkan duit personal dan bisnes Okay Asingkan akaun peribadi ataupun duit bisnes uh, Sorry Asingkan akaun peribadi dan Asingkan Duit bisnes dengan duit personal ha, Itu benda pertama paling anda kena buat Jika anda nak berjaya Urus duit bisnes dengan baik Nak jaga duit bisnes So nombor satu asingkan Tulis itu asingkan duit bisnes dengan duit peribadi Okey Apa yang berlaku tuan-tuan dan puan-puan adalah Ramai business owner Duit bisnes okey betul fine Especially kalau anda run business enterprise Betul Sebenarnya duit enterprise tu sebenarnya duit you dia kan namanya lagi-lagi kalau anda run milikan tunggal. Milikan tunggal. Maksudnya apa tu? Apa? Sendiri punya. Oh, kita ada Miss Dewi Q Mala. Adakah dari Indonesia? Asingkan uang bisnes dan bisnis uh, personal dan bisnis. Betul ke? Miss Dewi dari Indonesia. Wow, kalau betul dari Indonesia saya tak perasan ada orang Indonesia pun tengok live saya. Jangan risau. Checklist kalau hari ni bukan setakat dekat Indonesia. Dekat Guatemala, dekat uh, apa? Barbados, dekat Jepun, Hawaii semua boleh pakai konsep ni. Ini konsep secara a uh, international. Dari Aceh weh. tim tengok, ada orang tengok live dari Aceh. Wow, Aceh Indonesia ya, eh? bukan Aceh Pasar Raya Aceh dekat Malaysia. Wow, gempak gila. Eh, hey, good job. Siapa ada emoji tulis situ? Orang Indonesia pun tengok kita live. Terima kasih Miss Dewi, thank you very much. So, jangan risau. Apa yang saya nak share hari ini adalah international standard. Uh, even mereka yang berniaga di luar negara pun, nombor satu poin dia penting. Mesti asingkan duit bisnes dengan duit peribadi. Uh, ini sangat-sangat penting. Kenapa kita kena asingkan ni? Sebab obviously duit bisnes, duit bisnes lah. Duit, duit peribadi, duit peribadi. Sebab bila kita tak tahu sebenarnya duit bisnes tu berapa dia generate, kita tak boleh nak rolling. Kita tak boleh nak rolling bisnes kita. Apa khabar Tuan Asri? Cah kereta Tanjung Karang Lama tak jumpa ha, Selalu orang kampung mak saya ha, Terbaik orang Aceh Terima kasih Terkejut saya So nombor satu Kena asingkan duit bisnes dengan duit Peribadi So that dia jelas Maksudnya tak bercampur Sebab ramai orang buat bisnes Dia dah tercampur-campur Dia pun tak tahu Duit duit untung dia ni Pergi mana Duit bisnes ni Dia pun akan kata Tiba-tiba ada perkataan Rompak bisnes sendiri Betul? Ada orang rompak bisnes dia Betul? Ramai di antara anda rasa eh mana ada sedap je tuan nasir tuduh saya rompak. Tapi tuan-tuan dan puan-puan, rompak yang saya masukkan ni bukan rompak, rompak yang kita fikir rompak tu. It's just that kita rompak bisnes kita sendiri. Kita tak rekod duit kita keluar berapa. Kita tak rekod duit kita ambil daripada bisnes tu berapa. So ini bahaya ni. Cakap sebelah bahaya gila. Itu poin nombor satu. Okey, saya harap anda boleh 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 ni boleh tahu sebab kadang-kadang ada orang bila dia sales dia masuk dia bayar apa tiba-tiba lah contoh eh. Contoh. Dia buka kedai makan. Contoh eh buka kedai makan. Dia ada cash, cashier cashing mesin duit tu. Anak datang. Anak datang nak beli uh, anak datang nak beli aiskrim dekat kedai sebelah. Kita pun selamba je bagi anak duit RM5 beli aiskrim. Kenapa 5 ringgit mahal betul askim tuan nasun sebab kena beli dua kita pun nak juga. So itu yang jadi isu dia. Tuan-tuan dan puan-puan, so kita tak rekod. Kita tak tahu sebenarnya duit kita berapa, sales kita masuk berapa, duit expenses kita dah hilang dah dekat situ. So, apa solution dia untuk asasi masalah ni mengasingkan duit bisnes dengan duit a pribadi ni, itulah pergi ke checklist nombor 2. Ready? 2 tulis situ. Ready 2, tulis 2. Tulis 2. Mana kita punya uh, international uh, viewer ni daripada Indonesia Puan Dewi tulis itu dua. Tulis dua. Okey, sila tulis dua. Hmm, saya nak tengok ni. Tengok tengok dua dua dua. Okey, ready dua. Terima kasih Tuan Asri. Terima kasih Cik Nur Diana. Uh, nasi nasi pedai. Uh, yes, terima kasih dua dua. Okey. Nombor dua. Macam mana nak settlekan situasi yang nombor satu tu? Senang je. Nombor dua, tolong start ambil gaji. Bayar gaji diri sendiri. Mulakan ambil gaji. Okay, kena start ambil gaji untuk diri sendiri. Checklist paling penting, nombor dua, kena ada gaji. Mungkin ada orang cakap, Tuan Nasuh asyik ulang, ulang, ulang. Betul, saya kena ulang, ulang selalu. Point ni, ambil gaji ni. Sebab ramai orang salah pemahaman tentang gaji ni, tuan-tuan dan puan-puan. Apa masuk gaji sebenarnya? Cuba fikir sikit, apa masuk gaji? Cuba fikir sejenak. Okay, gaji ni apa? Apa maksudnya kita ambil gaji? Adakah gaji ni Sebab ada orang cakap Tuan Nasrul betul Saya ambil gaji Saya ambil gaji Saya ambil gaji Seminggu sekali Saya ambil gaji Dan setiap kali Saya ambil gaji Saya tulis Saya tulis Saya tulis Tuan Nasrul Saya tulis saya ambil gaji, saya tulis Lepas tu seminggu sekali Lepas tu Tuan Nasrul um, Tengoklah, ada bulan saya ambil banyak Kalau sale okey, saya ambil banyak Kalau sale tak okey, saya tak ambil lah Tapi setiap kali saya ambil, saya ambil gaji Saya panggil gaji sebab saya tulis gaji Okey, tuan-tuan dan puan-puan, kat mana kesilapannya dalam konsep gaji tu? Maksud ambil gaji ni tuan-tuan dan puan-puan. Saya nak anda tulis eh. Ini poin-poin lain yang anda kena faham pasal gaji ni. Ini poin ini poin tambahan terhadap gaji tu sendiri, poin gaji tu. Okey, saya nak cerita kat anda. Apa maksud gaji? Siapa sini ada staff? Betul? Ada staff dan mungkin pernah sendiri pun makan gaji. Gaji ni maksudnya tuan-tuan dan puan-puan adalah gaji adalah anda kena ambil Setiap bulan, sekali je sebulan, pada tarikh yang tetap, pada tarikh yang tetap, amount yang sama. Ha ni masuk gaji. Bila anda tak ikut aturan ni, setiap bulan tarikh yang sama dan amount yang sama ni, anda dah tak meet the purpose of ambil gaji. Itu maksudnya anda dah consider rompak. Kalau tadi anda cakap kan, setiap minggu ambil sekali amount berbeza, walaupun anda tulis so, jangan ingat walaupun anda tulis, anda consider ambil gaji itu namanya rompakan bertulis bukan ambil gaji, rompakan bertulis bezanya sebelum ni, ambil rompakan juga tapi tak tulis, sekarang ni acah-acah kata, kami ambil gaji, Tuan Nasrul jangan tuduh macam-macam setiap kali saya ambil duit, saya tulis tapi, ambil duit seminggu sekali, ambil tak tetap dia sebenarnya kena ambil gaji adalah pada setiap bulan Tarikh yang tetap, amount yang sama ha. So itu maksudnya ambil gaji yang sebenar Kenapa penting ambil gaji ni? Of course lah, that's why saya cakap tadi So dia akan ada tahu berapa kita punya pendapatan setiap bulan Bisnes punya duit nak rolling tu berapa So that senang, senang untuk kita tak tersalah Anak-anak aiskrim tadi kita pakai duit gaji kita Bukan pakai duit bisnes Yes, bisnes tu kita punya. Tapi kita kena ingat dalam bisnes tu ada hak orang lain. Faham ke tak? Perkataan ni sangat berat eh. Hak orang lain. So, saya harap anda boleh tick checklist nombor dua ni. Okay? Berapa persen ambil gaji? Nanti dulu. Soalan tu last. Ha, kalau nak tanya ni. Nanti kejap. Okay. Itu nombor dua. Ready untuk nombor tiga? Tulis situ. Ready nombor tiga. Ha, ready nombor tiga. Tulis situ tiga. Ready tiga. Ramai orang tanya ni Berapa persen dari gaji ha, Nanti dulu Relax dulu Cakap sebelah Let dulu Dok nda ha, Let dulu Nombor tiga Ready tiga Okay Nombor tiga Tuan-tuan dan puan-puan Sangat-sangat penting Adalah untuk anda Merekodkan Jualan anda Setiap masa Maksudnya setiap transaksi Jualan yang anda ada Checklist dalam pengurusan duit bisnes Anda kena rekod duit masuk Rekodkan semua duit masuk anda Jangan tidak rekod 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 kan Duit masuk tu rekod kan Anda kena tahu Berapa banyak duit masuk sebenarnya Setiap hari Bukan setiap bulan je eh. Setiap hari duit masuk berapa Penting ke? Penting gila Sebab ada kes Bila anda tak rekod Anda pun tak tahu Duit anda masuk hari ni berapa Dan especially Kalau anda ni jenis yang tak masuk kedai Yang jenis tak masuk office, Acah-acah bos hebat Anda pun tak boleh sure Kalau anda percayakan seorang staff tu Adakah betul sebenarnya dia ambil duit tu dan dia guna dia simpan untuk bawa masuk dalam anda punya akaun atau guna untuk bisnes anda balik? Ha, mungkin tidak. Mungkin anda sedang membunuh diri sendiri tak kala ketengah tengah tengok live ni. Anda pun tak tahu sebenarnya sales anda harian sebenarnya yang sebenar. Saya ulang balik, amount yang sebenar tu berapa? Kita sendiri pun tak tahu. So, bahaya ke tak bahaya bila anda tak rekodkan? Yes, sangat bahaya. So, itu nombor tiga. Rekod jualan masuk setiap hari. Nombor empat. Hmm, nombor empat, tuan-tuan dan -tuan, tuan -tuan, puan-puan. Nombor empat adalah. Tadi kita rekod um, duit masuk. Yes. Ah, Cik Nora Mazna. Buat cashbook ke? Betul? Buat cashbook? Yes. Uh, ah, tu perkataan dia, cashbook. So, kita rekod duit masuk. So, sekarang nombor empat. Kita kena rekod duit keluar. Ha, tulis itu ready nombor 4 dan dah ready dah saya dah sebut dah nombor 4 adalah rekod duit keluar. So siapa nak ulang balik poin daripada nombor 1 sampai nombor 4 ni ha, Tengok dulu nombor 4 ni Kenapa saya nak cakap pasal duit keluar ni Okay Sambil-sambil tu saya nak tunggu anda Tulis situ nombor 1, 2, 3, 4 Copy balik saya nak tengok Nasi pedai ni anda tulis dah Nombor 3 nasi pedai bukan uh, duit masuk setiap duit keluar Yes duit masuk betul Duit keluar juga kita kena rekod Sebab macam ni tuan-tuan dan puan saya perasan eh Business owner sebenarnya bukan dia orang tak pandai buat sales. Bukan tak pandai untuk bawa masuk duit. Kegagalan ramai business owner tak nampak duit. Gagal urus duit adalah sebenar-benarnya. Mereka tak tahu pun duit keluar tu berapa. Exactly. Dollar by dollar, cent by cent. Ha, kalau anda di Malaysia, kita panggil ringgit. Anda di Indonesia, kita panggil rupiah. Setiap rupiah yang masuk ataupun setiap ringgit yang masuk, kita kena tahu dan sama juga setiap ringgit yang keluar ataupun rupiah yang keluar, kita pun kena sama tahu. Sebab ramai orang, of course, mungkin saya boleh maafkan kalau tak tahu duit masuk tu daripada siapa. Alhamdulillah je lah. Paling kuat pun doa. Alhamdulillah. Banyak sangat masuk. Tapi duit keluar anda kena trace satu demi satu. Setiap sen yang keluar, itulah permulaan untuk anda nampak duit tu. Terima kasih Tuan Faiz Fazli. Saya catat semua. Terima kasih. Ha, terima kasih Tuan. Saya pun Bagus Rekod Cik Rosie Farid ha, Ni tadi-tadi dekat Facebook ni Dari tadi puan ambil gaji ni Poin duit masuk tu tak ada ni Cakap dengan orang kat Facebook Bangun ha, Tu tagline saya Anda di Facebook Bangun, bangun, bangun Cakap orang sebelah Bangun, bangun, bangun ha, Tu dia So itu nombor empat Anda kena catat duit keluar Sebab anda akan boleh nampak pattern Anda akan boleh hati-hati Duit keluar ni berapa Berapa duit keluar sebenarnya ha, Macam mana tu ha, So itu nombor empat So ready untuk nombor 5 Ok tulis situ ready 5 Haa ready 5 Tulis tulis ready 5 Sambil-sambil tu saya minum kopi saya dulu Ok nombor 5 Ready 5 tulis situ 5 Gang FB bangun oi tu dia nasi pedas Haa ok Dia orang tak komen lah Belanja saya love dulu Belanja saya love anda di Facebook dan Instagram Belanja saya love sebelum saya pergi ke point nombor 5 Belanja saya love Terima kasih anda di Instagram Sangat aktif Anda di Facebook pun Alhamdulillah Dah start aktif balik Tulis situ Nombor 5 Ready 5 Okey. Nombor 5 Tuan-tuan dan puan-puan Adalah Kita nak anda Lantik accountant Lantik accountant Lantik someone Untuk kira, apa Merekodkan transaksi Perakaunan anda Maksudnya Mesti ada someone Yang akan rekodkan Duit masuk berapa Duit keluar berapa Modal berapa Berapa duit Uh, balance tinggal... Uh, so, ini antara... Peranan seorang accountant... Sebab kalau anda ni tak belajar account macam saya... Alhamdulillah saya memang minat gila belajar account... Dan saya dah decide daripada saya form 3 lagi... Masa belajar kemarahan hidup... Belajar debit kredit tu... Saya dah decide dah saya nak jadi accountant... Dan Alhamdulillah hari ni saya seorang accountant bertahuliah... Uh, MIA member under Malaysian Institute of Accountants... So, saya suka bila jadi accountant ni... Dan sebenarnya saya suka... Of course saya suka duit yang banyak Tapi saya pun suka tengok duit orang lain banyak Especially duit majikan saya Ataupun duit orang yang saya buat account Saya suka tengok orang buat bisnes Duit dia banyak Sebab maknanya dia serius dalam dia buat kerja Dia serius dalam buat bisnes Dan itu yang membezakan antara orang berjaya dengan tidak Adalah mereka serius Dan that's why dalam urusan duit bisnes Anda kena ada accountant untuk tahu sama ada Bisnes anda untung ke rugi bulan tu Untung ke rugi ke duit tinggal berapa So, ini semua benda-benda penting... Yang saya harap... Anda kalau buat bisnes... Kita nak anda tahu semua benda ni... Okay? ha, Dekat Facebook ni tadi... Ada... Ada... Hanging sikit... ha, Dah... Okay... Terima kasih... Okay... Nombor lima lantik lah accountant... Tak, kita tak tahu pasal ilmu tu... Kita tak payah penat-penat nak record lah... Bukan senang nak record eh... Benda-benda ni semua... Kadang-kadang dia ambil masa... That's why accountant dia most of the time... Kadang-kadang balik pun memang tak balik... Keluar matahari tak keluar lagi Balik matahari tak tahu Dah kadang-kadang lupa matahari rupanya macam mana Nampak bulan je Aha. Namanya bulan cinta eh. ha, tu, Itu yang saya nak share tu Okay So itu nombor lima Ada lagi ke tak? Tadi saya janji berapa tuan-tuan dan puan-puan? Berapa poin? Berapa poin untuk urus duit bisnes ni? Berapa poin nak jaga Nak jaga duit bisnes Ada berapa poin So sekarang kita dah nombor 5 Kita nak masuk ke nombor berapa Enam So total ada berapa? Tulis Total point hari ni Dari awal tadi saya dah, dah, ada live ha, Siapa yang tengok dari awal tadi? Saya nak tengok Okey sekarang dah point lima Belum Point tak habis lagi Yes Terima kasih Tuan Syarul Amin Kita ada tujuh point So sekarang baru nombor lima So ready enam Ready point ke enam Tulis situ Ready enam Ready enam Tulis situ Ready enam Okey Point yang keenam tuan-tuan dan puan-puan adalah Poin ni yang paling hmm. Poin ni yang paling menarik. Ah ha, kalau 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 boleh buat alhamdulillah anda adalah wira negara. Poin nombor 6 adalah jangan lari dari cukai. Mungkin anda cakap, "Ha? Jangan lari? Kata nak jaga duit bisnes. Bukan kalau tak bayar ke lagi bagus. Kenapa nak kena lari pula? Kenapa nak kena stay? Kenapa tak boleh lari? Betul?" Tuan-tuan dan puan-puan, jika anda buat keputusan untuk tidak lari daripada cukai Adalah lebih baik daripada anda bertindak decide untuk lari daripada cukai Siapa nak tahu? Say I Tulis situ nak tahu Ataupun I Tulis situ I Kenapa saya cakap jangan lari dari cukai adalah salah satu poin penting Untuk anda jaga duit bisnes That's why checklist tu penting Ini checklist penting ya eh. Nombor 6 ni jangan lari dari cukai Sebab apa tuan-tuan dan puan-puan? Kenapa kita tak boleh lari dari cukai? Sebab bila mana anda ada plan untuk lari dari cukai Kalau anda ditangkap sengaja lari Atau sengaja buat benda-benda yang tak sepatutnya anda buat Anda akan kena denda Anda akan kena denda So denda kesan dia apa? Dekat cash flow Akan ada efek lah Duit semakin turun Itu nombor satu anda kena denda Kedua Anda tak ada peluang nak nak grow business Sebab kalau anda ni ada plan untuk dapatkan financing Dapat loan Bank nak tahu berapa cukai yang anda bayar Berapa cukai yang anda patuh Ha, nanti kena kejar LHDN Yes betul tu Tuan Syarul Amin Kita tak nak berlari berkejaran ha, Kita tak nak Itu ha, dah jadi nama apa uh, Lirik lagu dah Berlari berkejaran Lepas tu apa nama dia ha, Tulis sikit tu Siapa boleh pantun. Ha, pantun Siapa boleh sambung Saya punya lirik lagu tu Teka lirik lagu namanya Untuk Poin nombor 6 ni Jangan lari dari cukai Seriously Kalau boleh jangan lari dari cukai Kalau anda boleh plan untuk kurangkan cukai boleh. Dia yang penting point dia adalah kena patuh juga. Bukan sekadar bayar aje Ada orang dia bayar tapi dia tak patuh. Sama ada dia bayar lagi rendah atau dia bayar terlebih. Ada juga. Ha, sebenarnya ada. Eh. Ha, so baru niaga kena bayar cukai ke? Of course kena bayar cukai ikut pada berapa tahap keuntungan yang anda jana. Ha, dia ada dia ada threshold ya. Eh. So itulah sehingga bunga, bunga di taman. Eh. Ha, Oh, ya. Yeah. Itu sambungan dia lah. Ilaha ilallah. Sukalah tu. Ha, siapa yang dah dulu bercinta ataupun masih bercinta. Ha, itu siap sambung lagi. Tuan Fazli, Is Fazli. Di gunung dan laut pula. Ya Allah, dah jadi cerita lain dah. Ha, dan, uh, apa... Itulah. <tulah> Rory dengan Syarifah Aini punya lagu ni. Ha, berlari berkejaran seindah bunga di taman. Di gunung dan laut eh. Eh, ha. <tulah> <Hey>, dah tu. <atur. tulah> Ada pula lupakan segala duka pula ni. Eh, memang duka lah kalau tak pandai apa jaga duit bisnes. Ah ha, ni dekat Instagram ni. Yang dekat Facebook dia tak sambung. Ni sampai ke lupakan segala... Ya Allah, dah ada bahagia kita berdua pula. Subhanallah korang ni. Memang tak boleh bagi can eh. Ini memang... Yeah, okay. Si ada nananana nana ni. Oh, oh, oh gila lah. Dah, cukup-cukup. Saya tak nak sambung lagi. So, nombor enam, tuan-tuan dan puan-puan. Jangan lari daripada cukai. Nanti kan jadi ah ha, Jadi kelas muzik pula petang ni Sorry Seriously it's a very serious matter Jangan lari daripada cukai Sebab kalau anda lagi anda lari Anda akan kena denda Bila anda kena denda Anda kena bayar duit lagi keluar lagi banyak So kita tak nak macam tu Okay Ready untuk point terakhir Last seven Tulis situ last seven Point terakhir Point yang ketujuh Okay Tujuh tuan-tuan dan puan Ah, ha, Point yang ketujuh adalah Berzakatlah ha, Tunaikan dah Rukun Islam yang keempat Betul? Betul? Ha, tim saya tolong angguk Betul? Verify eh ha, Rukun Islam ada lima ha, Itu jadi lagu lah Rukun Islam lima perkara Sambung lah ha, Sambung Ni kat kelas muzik petang ni So nombor tujuh adalah Menunaikan zakat Okay penting eh Menunaikan zakat Zakat dalam kes ni adalah Zakat perniagaan dan of course kalau anda ada uh, pendapatan lain gaji Zakat uh, pendapatan lah Zakat pendapatan Satu zakat pendapatan penggajian Satu zakat pendapatan perniagaan Ada beza eh Zakat penggajian dengan zakat perniagaan So dalam kes ni saya nak anda bayar zakat perniagaan Sebab itu adalah wajib Keberkatan perniagaan tu datang daripada bayaran zakat Ramai orang fikir ah Ni satu benda yang saya nak cerita kat sini ada orang fikir, okey, dalam kerangka perniagaan tuan-tuan dan puan-puan, saya nak anda sangat jelas ya. Eh. Kalau anda especially syarikat seni ambahat, especially syarikat seni ambahat, anda tak boleh ada pemahaman yang kalau anda bayar zakat perniagaan, anda tak perlu bayar cukai. Salah. Tapi cik umu kulsum nasi, zakat perniagaan kalau bayar, tax dapat kurangkan. Betul? Bila anda bayar zakat perniagaan... Sebahagian daripada zakat perniagaan itu... Dikira sebagai bayaran cukai. Ha, kalau zakat perniagaan... Apa? Individu... Dikira penuh. Macam tu. Tapi zakat perniagaan... Kalau anda senyambahat... Ada limit dia. Tak boleh semua... Ha, yang kena cukai bayar. Dia tak macam zakat peribadi. Ha, ini cerita lain lah. Ini ada teknikal sikit. Yang saya tak boleh nak cerita dekat sini. Nanti anda mabuk ketum. Pening kepala pula. So saya nak cerita... Nombor tujuh, checklist dia adalah berzakat lah. Bayarlah zakat. Bayar zakat perniagaan. Okay? So, boleh faham? So, dah dapat dah tujuh-tujuh tu. Siapa sini share yang tujuh ni? Good job siapa yang share tujuh ni? Kita ada seorang ni share tujuh ni. Terima kasih. Eddie, Eddie Al-Azhar. Ha, isu Isuzu Sangdakan. Dia share tujuh-tujuh dekat Facebook. Good job. Beri kata bukan kepada beliau. Ramai orang like. Ha, anda di Instagram. Siapa yang dah tulis satu demi satu Tujuh tujuh poin ni Tulis kat situ Good job ha, Cakap orang sebelah Good job Tahniah kepada anda Daripada poin nombor satu Sampai nombor tujuh Very good Very good Very good Good job So Tadi saya ada Ejen-ejen -agen perlu bayar cukai ke? Ejen pun kena bayar cukai Sebenar-benarnya Kalau anda dapat um, Pendapatan Dah memang kena bercukai lah Kalau anda menjalankan perniagaan Lagilah kena cukai Provided ada untung Bisnes yang tak bayar cukai adalah bisnes yang tak ada untung Tak ada untung tak payah bayar cukai Yes, kena join EFP Terima kasih Cik Nashua Mansur ha, Kena join EFP ha, Ni ada satu program nama dia EFP ha, Kita ada program nama EFP ha, Ni saya pernah run kelas ni Saya bukan pernah, saya akan run kelas ni lagi EFP terdekat setakat ni bulan 6 Bulan Jun Ejen pasif macam mana? Bayar cukai ke tidak? Kalau ejen pasif maksudnya Ejen pasif ni maksudnya apa? Cik Zaimi Nayan Cuba sebut je Pasif tu maksudnya tak dapat duit ke Atau dapat duit bulan-bulan konsisten Tadi macam mana? Kalau bayar zakat perniagaan Tak perlu bayar cukai yang nombor enam Okey Sumo sauna KL Maksud saya cukai kena bayar Tapi kalau nombor tujuh anda bayar zakat Sebahagian daripada bayaran zakat ni Boleh dianggap sebagai sebahagian daripada bayaran cukai Contoh Contoh anda kena bayar cukai RM10,000 Dan anda bayar zakat sebahagian tu mungkin RM1,000, RM2,000 Sebahagian tu adalah dikira bayar cukai So contoh eh, anda bayar cukai RM10,000 Patutnya kena bayar RM10,000 Tapi anda dah bayar zakat RM1,000 So anda cuma perlu bayar kepada lembaga hasil dalam negeri RM9,000 sahaja Ejen tak berapa aktif Kalau pendapatan tu uh, sikit dan tidak mendatangkan keuntungan ada caranya untuk tidak perlu bayar cukai Tapi anda tetap patuh Eh, Beza eh Kalau saya sebut pasal cukai ni Bayar cukai tak semestinya anda patuh Tapi anda boleh patuh walaupun anda tidak bayar cukai So perkataan dia adalah patuh cukai Tapi saya tak nak anda pening kepala That's why saya cakap bayar cukai Sebab itu paling senang Tips untuk ambil gaji Oh ada sibuk tanya ambil gaji ni Tips untuk ambil gaji adalah Kira berapa komitmen you Itulah gaji you sebenarnya saya tak nak share dekat sini tips ambil gaji ha, Anda boleh, saya ada kelas sebenarnya Saya ada kelas, saya pernah buat kelas Saya memang buat kelas lah Kalau anda yang pernah tahu, ha, ni dekat dalam kelas ni Namanya Cost Analysis Mastery ha, Dalam kelas ni memang saya ajar macam mana Nak ambil gaji, kiraan yang betul Tapi saya tak nak share hari ni sebab Dia ada skill dia Nak kena ambil kira cukai apa semua So anda yang sedang berada di dalam grup uh, EFP ni uh, Sorry, page EFP Facebook EFP dan juga Instagram Tolong join group ni Nak urus bisnes Join group nak urus bisnes.com Slash group Join group ni tuan-tuan dan puan-puan Yang mana dekat dalam group ni Saya share banyak technical punya uh, things Melalui sesi bangun dan juga perkongsian kami So saya akan uh, Dalam ni juga saya ada cerita pasal kelas-kelas uh, Saya ada kelas uh, macam saya sebut tadi First saya ada kelas Cost Analysis Mastery Ha, siapa yang pernah hadir kelas camp ni? Siapa pernah hadir kelas course analysis mastery? Siapa pernah hadir? Tulis situ pernah hadir. Saya juga pernah run kelas ni. Ha, Smart cash flow management. Saya tengah pilih tarikh. Bulan 4 ni insyaAllah kita akan run. Tapi bergantung juga. Ha, adakah ha, saya ada benda pengumuman juga nak umumkan. Saya juga akan run satu kelas namanya kelas urus cukai. Ha, ni asalnya tarikh dia pada 7 Mac. Tapi kami buat keputusan untuk tunda 21 Mac 2020. Okey, kami akan ada run kelas Urus Cukai 21 Mac 2020. Dan saya nak anda semua maklumat tentang program ni. Anda boleh sama ada DM atau PM team kami. Atau, yes, DM PM team kami. Tinggalkan nombor telefon dalam tu biar team kita call. Ataupun, lagi best. Anda WhatsApp kami. rituals.com slash WhatsApp. Ha, team kita akan post kat situ dalam grup tu. Boleh klik link tu rituals.com slash whatsapp so sebarang pertanyaan tentang program yang saya anjurkan dan rituals anjurkan kita share di situ Okey. last pengumuman boleh saya bagi pengumuman terakhir ok uh, cik fikri hafiz underscore srs ok saya minum sikit dulu uh, Okey. Okey. betul uh, disebut situ sedih tentang ZTM yes um Okey Tuan Ashraf Hazrin, tuan cukai individu dan syarikat boleh postpone ke pembayaran disebabkan COVID-19 boleh? Jika anda punya industri melibatkan pelancongan, Tuan Ashraf Hazrin boleh tengok perkongsian saya dekat page Nak Urus Bisnes ni, group Nak Urus Bisnes ni. Kalau anda senimbanghat saya ada share tentang kaedah macam mana nak uh, tunda bayaran cukai, provided anda berada di dalam industri yang melibatkan pelancongan. Uh, adalah dia punya industri tu. Tengok uh, tengok posting saya join group ni. Siapa nak faham pasal cukai cash flow dengan lebih lebih jelas, ha, join group ni nakurusbusiness.com. Dalam ni ada sesi video live, ada posting semua. Tengok live tu. Ha, tuan, package rangsangan masih boleh diguna pakai ke? Boleh lah setakat ni dia tak akan tak ada cancel lagi. Sebab yang dah macam KWSP, dia dia apa dia turunkan daripada 11 ke 7 tu masih lagi diguna pakai. So, itu saja untuk petang ni. Ada satu lagi. Last. Okay, jangan keluar dulu ada satu last. Yes. Tadi ada yang sebut pasal uh, ZTM sedih tentang ZTM. Janganlah sedih sangat. Sebenarnya kita uh, menyahut uh, gesaan kerajaan. Kita menyahut gesaan kerajaan, kita follow kerajaan dan melalui uh, melalui kenyataan akhbar uh, yang dikeluarkan oleh uh, Kementerian Kesihatan Malaysia. Kita aa, dengan berat hati, aa, dengan duka cita juga consider kita tak batalkan program ZTM, esok kita ada program Zero Two Million Kita tidak batalkan program tersebut, namun begitu kita meneruskan program tersebut tapi kita nak anda belajar atau mengharungi program tersebut secara online Nama dia adalah consider dia macam ni, Live Seminar Secara Online Sesi yang bermula esok untuk ZTM esok sampai hari Sabtu kemudian hari Ahad kita ada live seminar. Tapi kita buat secara online. Kita tidak anjurkan secara live. Siapa sini yang akan join ZTM ni? Siapa join ZTM? Tulis situ join ZTM. Anda yang akan join ZTM kita ada keluarkan di Instagram kita dah naikkan kita punya pekeliling di uh, di Facebook pun kita dah naikkan pe pekeliling. So esok ZTM kita teruskan cuma kita tidak teruskan secara live seminar di hall kita buat live seminar di online ha live seminar secara online so tanya kepada anda yang akan join ZTM harap tak cancel memang nanti kita tidak cancel actually ZTM ni pun kita tidak cancel tuan-tuan dan puan, puan kita tidak cancel nahi nahi no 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 tidak kita teruskan ZTM Tapi cuma pembelajaran tu dibuat secara online Tapi tak boleh nak switch nanti? Boleh Kita buat switch anda switch sorang-sorang lah Dekat mana-mana anda ada -mana. okay, Switch anda switch sorang-sorang Kenapa tak postpone tuan? Tanya je Sebab Kita dah ada jadual pembelajaran kita Dan kita pun tak tahu Kenapa kita tak postpone Sebab kita pun tak tahu Sampai Basically kita just nak Go through Kita dah ready Dan kita run je sebab kita tak tahu nanti akan datang bila lagi kita boleh run kelas tersebut kalau tak sempat takut apa wabak yang apa ep, uh, pandemik ni eh. Pandemik? Eh. ni is it that's the word epidemic sorry epidemic ah uh, dah jadi epidemic ni kita nak teruskan juga EFP bulan 6 dah ada fixed date belum lagi uh, baru nak jumpa tuan nas dekat ZTM Rindu yes tuan fikri afis nah, tak ada rezekilah nak jumpa Suami dah terlanjur ambil cuti Kami faham Kami faham Tapi actually Vibe berbeza Yes Vibe berbeza Tapi kita tak try Kita tak tahu Kalau online lagi ramai register Sebab boleh belajar sambil jaga anak Yes That's why Siapa yang nak daftar ZTM Sempat lagi Kita belajar secara online Cuma kita galakkan Kalau anda nak tonton sesi ni Kita nak internet tu power Kita nak uh, Suasana yang sesuai untuk pembelajaran uh, Senyap uh, Boleh jambat, belajar sambil jaga anak Okay Itu up, up to Puan Syidah lah tapi siapa yang nak, so basically ZTM, esok kita still run. Live seminar secara online. Cuma bezanya, kita tidak buat di hall. Kita buat di uh, platform yang kita akan sediakan. Okay? So, itu saja tuan-tuan dan puan-puan. Tahniah kepada anda yang akan uh, join ZTM. Uh, kita doakan anda berjaya, kaya dan berjaya. Dan insyaAllah bagi mereka yang nak tahu tentang program yang saya anjurkan, boleh tulis itu nak tahu ataupun boleh PM DM team kita tapi kita nak anda join group ni nakurusbusiness.com slash group join group ni nakurusbusiness.com slash group saya betul-betul nak anda join group ni segera Okay esok start lepas Jumaat yes betul Tuan Faizal Muhammad No esok kita start lepas Jumaat ha, kelas esok start petang petang ha, lepas Jumaat lah dua setengah ke atas ha, nanti boleh tanya team kita boleh call team kita Tim kita akan bantu untuk anda dapatkan akses yang sepatutnya untuk layari program tersebut secara online. Okay? So, itu saja tuan-tuan dan puan-puan untuk sesi petang ni. Good job. Berikan tepukan kepada anda. Belanja saya love banyak-banyak. Ha, terima kasih. So, saya doakan anda kaya dan berjaya. Saya doakan anda boleh urus duit bisnes tadi dengan tujuh checklist saya dah bagi. Saya harap anda ingat lagi checklist tu. Ha, dan saya betul-betul harap anda akan dapat buat sesuatu dengan bisnes anda. Okey. Terima kasih tuan-tuan dan puan-puan. Saya sangat berbesar hati dapat teruskan sesi ini pada hari ini. Tuan Faiza Makno, okey, sempat lagi patah balik Kuantan. Yes. Uh, call call team kami dulu dan biar team kami bantu anda untuk arrangement yang sepatutnya. Okey. Terima kasih tuan-tuan dan puan-puan. Saya doakan anda kaya dan berjaya. All the best untuk anda yang akan join ZTM esok dan anda yang mungkin akan join kelas-kelas lain dan anda juga saya harap jaga kesihatan, jangan lupa basuh tangan, Ha, sebelum itulah sebelum makan Puk, start pukul berapa esok ha, start pukul lepas tengah hari ha, bila call team kami kita ada letak nombor tu call team kami Okay ha, take care tuan-tuan dan puan-puan saya doakan anda akan berjaya all the best dan sentiasa berusaha untuk jaga duit bisnes dengan betul saya Nasrul Hadi Vice President untuk Richard International mengucapkan all the best dan selamat menonton dan Silakan buat apa yang best dalam bisnes anda dan jangan give up. No, no, no. Terima kasih assalamualaikum